Bermula Jun ini, Kementerian Kejeraya membuka permohonan kepada golongan belia untuk memohon lesen kontraktor kelas G1. Setiausaha Bahagian Pembangunan Kontraktor dan Usahawan BPKU, Kementerian Kejeraya Dato' Yahya Hassan berkata, permohonan tersebut terbuka kepada belia yang berumur 21 hingga 40 tahun dari seluruh negara. Permohonan boleh dikemukakan kepada BPKU di negeri masing-masing dan mereka perlu memenuhi beberapa syarat yang ditetapkan sebelum memohon. Antaranya berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM dan mempunyai sijil kemahiran kerja SKK di bawah Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB. Karena kita nak wujudkan kontraktor belia yang betul-betul jati kontraktor. Bukan kontraktor yang hanya kontraktor. Betul-betul jadi kontraktor dan buat kerja tu. Kita tak nak dia sakar, alibabakan projek-projek. Kita punya asrat kita lah. Itu asrat Kementerian Kejeraya lah. Bercakap selepas program Himat Sosial Masyarakat CSR di Masjid Al-Ma'rif Jenerali Sikh, beliau menyatakan pihaknya menyasarkan 10,000 kontraktor belia memohon lesen berkenaan.